yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi SAW sebut daripada Abdullah bin Mas'ud, Nabi SAW sebut, kata Nabi, ma min nabiyin ba'athahu Allahu fi ummatih min qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashab. Tak ada satu nabi, kata Nabi, yang Tuhan ba'athahu Allahu fi ummatihi qabli, yang Allah hantar kepada umatnya sebelum daripadaku, illa kanat lahu fi min ummatihi hawariyun wa ashab, melainkan bagi dia di dalam umat dia itu ada hawariyun dan ashab, orang hak keliling, orang yang rapat-rapat dengan Nabi. Ya'khuduna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi hadi. Mereka itu mengambil sunnah dia dan mengikut bi amri, wa yaqtaduna bi amri, dan kemudian mereka itu tiru buat apa yang dia suruh. Summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Kemudian kata Nabi, selepas nabi-nabi ni tak ada pengikut-pengikut hak setia, hak sahabat yang buat tak ada. Innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Lepas daripada tu mereka ini akan diganti, diwarisi, diganti dengan lapisan-lapisan, dengan pengganti-pengganti yang selepas itu. Yaquluna ma la yaf'alun, mereka cakap apa yang mereka tak buat. Kita hendaklah rujuk pada Quran dan sunnah. Kita habaq ni sunnah ni. Hampa ni wasabi ke apa? Kacau. Kita ni sunnah Nabi buat macam ni. Tapi dia kata kenalah dirujuk apa-apa Quran dan sunnah. Kita kata dalam sunnah sebut ni. Tak boleh. Orang tua-tua kita duk buat macam ni lama dah. Hampa pula dah. Kita kata bukan kami. Ni dalam hadis dia kata. Yaquluna ma la yaf'alun. Mereka buat apa, mereka sebut apa yang mereka tak buat. Wa yaf'aluna ma la yu'marun. Kemudian mereka pi buat apa yang tak disuruh. Buat agama tapi hak tak disuruh tu pi buat. Hak depa kata kena ikut tu depa tak buat. Yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun, kata Nabi. Kemudian mereka pi buat apa yang tak disuruh. Hak tak disuruh tu dia pulun sangatlah. Tapak kaki replika pun beratok picun. Picium yang tu, piang macam-macam benda hak black-black kita tengok. Tak tahu nak cerita lah. Daripada berkat orang sama berkat mulut boya lah. Sampai macam-macam duk main ni, main macam-macam ni. Tarekat tu, tarekat ni hak black-black ni. Kan? Yang bila kita kata tak ada dalam sunnah ni, jangan main, syekh sekian-sekian telah buat. Wa yaf'aluna ma la yu'marun, mereka buat apa yang tak disuruh. Cuma Nabi kata, faman jahadahum biyadihi fahuwa mukmin, siapa yang berjuang menentang mereka dengan tangannya, dia mukmin. Wa man jahadahum bilisanihi fahuwa mukmin, siapa yang berjuang menentang mereka ni dengan mulutnya, dengan lidahnya, dia mukmin. Wa man jahadahum biqalbihi fahuwa mukmin, siapa yang berjuang menentang mereka ini dengan jantung hatinya, dia mukmin. Wa laisa wara'a dhalika minal imani habbatu khardal, lepas daripada itu kalau dengan bantah dengan jiwa, dengan jantung hati pun tak ada. Tak ada lah iman, kata Nabi, walaupun sebesar biji sawi, sebesar habuk yang halus. Ini Nabi SAW peringatkan kita dalam hal yang seperti ini. Hadis ni kita akan sambung lagi syarah dia ke depan ni. Pasal dah ni, saya akan buka pada sesi soal jawab. Ada soalan?